kita akan tumpukan seluruhnya untuk kita tuntut semua Pesuruhjaya SPR diganti dan dibuang serta merta dari sekarang selesai. Kita akan bermula dengan kegagalan mereka melaksanakan dakwah kekal. Kalau dakwah kekal pun tak boleh buat sebab tak boleh goncang betul-betul, tak payah jadi Pesuruhjaya lah. Bagi Cikgu Bat jadi Pesuruhjaya SPR lagi baik saya. Bermula daripada minggu ini, saya minta semua rakyat Malaysia yang telah mengundi untuk membuat laporan polis terhadap SPR kerana telah melanggar tanggungjawab perlembagaan untuk memastikan dakwah kekal seperti yang dia janji. Buat laporan polis, satu salinan hantar kepada PKR, hantar kepada DAP dan PAS, hantar kepada NGO, hantar kepada wakil rakyat. Kita akan saman SPR dalam masa dua minggu dan kita akan bawa laporan polis ini letak depan muka Wan Ahmad setara-setari bayang-bayang. Boleh ke tidak? Boleh. Boleh ke tidak? Boleh. Baik, saya kena berhenti di sini. Bermula daripada minggu depan, kita akan mulakan fail petisyen-petisyen di 29 kerusi dan kita akan terus dedahkan penyelewengan-penyelewengan ini. Sebab itu saya minta kita semua istiqamah dan yakin UMNO Barisan Nasional akan jatuh kerana Najib ditekan dari dalam. Najib juga ditekan daripada rakan-rakan Barisan Nasional. Najib terpaksa berhadapan dengan kebangkitan rakyat.